Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Dr. Chris Kipli. Ah, uh, pelajar tahun 1 Universiti Sains Malaysia. Ah, uh, hari ini uh, saya akan membentangkan tajuk berkaitan skandal rasuah Rosana Bertiti. Itu yang pertama sekali pengenalan. Uh, Rosana Bertiti yang nama penuhnya ialah Ingrid Rosana Bertiti Elias. Dilahirkan pada 13 Mei 1962 di Guatemala City. Guatemala beliau berasal daripada sebuah keluarga katalog peralinan konservatif dan membesar dalam persekitaran kelas pekerja di ibu negara. Pada peringkat awal, beliau mendapat latihan sebagai guru sekolah rendah sebelum melanjutkan pelajaran dalam bidang kewartawanan di Universiti di San Carlos di Guatemala. Setelah tamat pengajian, beliau memulakan kerjaya sebagai wartawan dan terlibat dalam beberapa program berita televisyen. Malah pernah menubuhkan program media sendiri. Selain itu, beliau turut terbabit dalam aktiviti keusahawanan yang memfokuskan kepada produk kecantikan dan perniagaan spa. Baiklah, seterusnya kita akan pergi kepada latar belakang. Penglibatan beliau dalam politik bermula apabila beliau menyertai serta membantu menubuhkan Patrido Patriota bersama Otto Pedes Molina. Hasil daripada pengaruhnya dalam parti beliau berjaya dipilih sebagai ahli Kongres Guatemala dan memegang beberapa jawatan penting di dalam parti. Pada 14 Januari 2012, beliau mencatat sejarah sebagai wanita pertama yang dilantik sebagai naib presiden Guatemala berkhidmat bersama Presiden Otto Perez Molina. Namun kerjayanya mula merunduk apabila terbongkarnya skandal rasuah besar yang dikenal sebagai lainnya. yaitu kes penipuan dan rasuah dalam kastam negara. Tekanan politik dan penedahan siasatan awam menyebabkan beliau meletakkan jawatan pada akad pada Mei 2015. Selepas peletakan jawatan tersebut, beliau ditahan dan disabitkan atas beberapa tuduhan jenayah termasuk Persatuan Haram, Penipuan dan Penyelanggunaan kuasa. Pada du Oktober 2018, beliau dijatuhi hukuman penjara atas kes penyelanggunaan dana untuk projek pemulihan lagu Amatitia. Dan pada 2000 dan Disember 2022 beliau sekali lagi disabitkan dalam kes lainnya dan dikenakan hukuman tambahan. Dengan demikian, perjalanan kejayaan beliau berubah daripada tokoh wanita pertama di puncak kepimpinan negara kepada seorang pemimpin yang dipenjarakan kerana rasuah dan salah gunakan. Baiklah, seterusnya kita akan pergi ke bahagian kronologi kes untuk pemulaan aa, sekitar tahun 2014 hingga 2015 antara tahun 2014 dan 2015 ini, sekumpulan pegawai dan eksekutif perniagaan yang diarahkan Rosa Nabel telah menyeleweng kira-kira 25 juta daripada tabung aa, awam negara miskin di Amerika Tengah itu. Aa, lepas itu pada 16 April 2015, Pendakwa Raya di Guatemala serta International Commission Against Impunity CICIG yang merupakan suruhanjaya antarabangsa yang menentang impuniti di negara tersebut telah mendadakkan rangkaian penyeludupan berskala besar yang turut dipanggil sebagai La Linea. Pada 8 Mei 2015, Naib Perdana Menteri Guatemala itu telah melakukan peletakan jawatan akibat daripada pendedahan kes tersebut serta protes secara besar-besaran daripada rakyat negara itu. Seterusnya, pada 21 Ogos 2015, selepas peletakan jawatan, Rosana Bedetti telah ditahan atas tuduhan rasuah dan penipuan kastam Uh, beliau beliau bukan saja terlibat dalam jenayah rasuah tapi turut terlibat dalam uh, jenayah terancang selepas itu pada tahun berikutnya 2016 pembicaraan awal ke beliau telah berlangsung pendakwa raya memberi bukti serta keterangan yang menunjukkan uh, rojana tersebut menggunakan kuasanya untuk memanipulasikan uh, pihak berkuasa cukai Uh, tahun berikutnya, 2017, telah wujudnya satu tuduhan rasuah baharu ke atas Rosana Benedetti iaitu uh, kes tersebut turut dikenali sebagai magic water. Uh, pendakwa Raya telah faikan tuduhan baru ini uh, pasal tu tuduhan ini berkaitan dengan projek pemulihan tasik uh, Matitlen. Projek yang asalnya ni bertujuan untuk menggunakan dana awam untuk membersihkan tasik tersebut tapi telah ditukar uh, oleh Dedeti dan sekutunya untuk menggunakan dana tersebut ke atas kepentingan mereka sendiri. Seterusnya pada Oktober 2014, Rosana Dedeti telah uh, disabitkan kesalahan dalam kes Magic Water dan telah dijatuhkan hukuman uh, 15 tahun serta 6 bulan penjara. Hukuman ini dijatuhkan atas sebab uh, beliau didapati telah bersalah dalam jenayah rasuah uh, ubah wang haram dan uh, juga jenayah terancam masyarakat ada dua jenayah yang diterlibat. Uh, seterusnya pada Disember 2022, Rajana Beldeti telah disabitkan sekali lagi selepas kes La di, dibicarakan di mahkamah. Mahkamah uh, telah memutuskan beliau uh, telah tersabit kesalahan atas kes tersebut akibat dirinya yang telah mengambil kesempatan uh, terhadap kuasa setelah yang dia ada tu untuk menggelapkan dana awam dan melakukan kos uh, projek itu secara palsu. Maksudnya dia telah salahkan, salah guna kuasa sendiri. Seterusnya, BDT ini dijatuhi hukuman tambahan 8 tahun penjara atas kelakuan yang telah dilakukan. Seterusnya ialah kesan kes skandal rasuah naik presiden Guatemala Rosana Baldetti pertama ialah ketidakpercayaan rakyat terhadap kerajaan. Kes rasuah Baldetti menentukan kemarahan dan kekecewaan di kalangan rakyat Guatemala. Kepercayaan dan kepercayaan rakyat terhadap institusi kerajaan dan mempengaruhi terhadap institusi kerajaan menurun dan mempengaruhi kestabilan politik negara. Yang kedua ialah ketidakstabilan politik. Kes ini membawa kepada gerakan protes besar-besaran ketidakkuasaan rakyat menyebabkan pergolakan politik dan mendesak perubahan dalam sistem pemerintahan yang ketiga ialah kerosakan imej negara Skandal ini menjejaskan imej negara Guatemala khususnya dalam aspek pelaburan asing dan hubungan diplomatik dengan negara luar rasuah dalam kalangan ahli politik akan menyebabkan keyakinan pelabur asing ini akan menyebabkan keyakinan pelabur asing berkurang Pengajaran utama yang boleh diambil dalam kes Rozana Baldeki ini ialah pentingnya integriti, tanggungjawab dan accountability dalam kalangan pemimpin. Ini kerana tanpa integriti, kuasa yang dipegang mudah disalahgunakan untuk kepentingan pribadi. Seterusnya, dalam kes ini menunjukkan yang dimana jika seseorang itu mempunyai jawatan yang tinggi seperti Rozana Valdepi sekalipun Jika mereka membuat kesalahan untuk undang-undang, mereka tetap akan dikenakan hukuman yang senilai Ini menunjukkan keadilan perlu dilaksanakan tanpa pilih kasih selaras dengan kedaulatan undang-undang Yang ketiga, setiap pemimpin mestilah sedar akan kepercayaan rakyat terhadap mereka dalam memimpin negara ini kerana jika mereka terlibat dalam kes rasuah, ia akan menyebabkan hilangnya kepercayaan rakyat terhadap pemimpin dan sukar dipulihkan. Seterusnya, berlakunya ketidakstabilan politik dah boleh menjejaskan nama baik negara tersebut terakhir sekali dalam kes Rozana Baldeti ini menunjukkan betapa pentingnya penerapan pendidikan integratif dalam usia muda. Ini supaya mereka dapat menolak perbuatan salah guna kuasa dan perbuatan rasuah. Ini juga untuk membentuk masyarakat yang punya prinsip dan etika yang tinggi dalam diri mereka. Kesimpulannya, rasuah bukan hanya tercetus dalam golongan syarikat awam dan swasta saja, malah berlaku dalam golongan profesional dan pihak berkuasa seperti dalam kerja ini yang di mana perbuatan rasuah ini dilakukan oleh naik presiden dalam kerja kes Rosana Baldetti ini menunjukkan bahawa penyalahgunaan kuasa oleh pemimpin mampu memberi kesan yang besar kepada politik negara ekonomi dan kepercayaan rakyat terhadap kerajaan ini kerana tidak akan dana awal dan mengendalikan rangkaian rasuah seperti Lain Linia membuktikan kegagalan integriti dalam kepimpinan di dalam kes ini, walaupun Rosana Baldetti memegang jawatan yang tinggi tetapi hukuman yang dijatuhkan menunjukkan undang-undang tetap ditegakkan tanpa mengira pangkat. Oleh sebab itu, kes Rosana Baldetti menegakkan betapa pentingnya nilai integriti dan amanah dalam semua peringkat organisasi dan kerajaan. Dengan pelaksanaan yang tepat, kes seperti ini dapat dicegah sekaligus dapat memastikan pentadbiran negara lebih bersih dan berkesan. Sekian terima kasih.